tuan-tuan dan puan-puan mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak apa hari lagi kita akan sama ada Ramadan meninggalkan kita atau kita meninggalkan Ramadan. Tadi dalam saya nak datang ke tempat tuan-tuan, ada orang meninggalkan Ramadan sebab dia meninggal dunia. Accident. Sian dia. Naik motor. B ada di belakang badan dia baik ada dekat seat motor dia. Dah kereta merempuh belakang ke dia rempuh belakang kereta dah. Mayatnya ada di tengah-tengah jalan. Ya, mesti keluarga dia dalam keadaan menunggu mana anak aku, mana adik aku, mana abang aku. Rupanya Allah Taala lebih sayang pada dia, Allah Taala jemput dia. Begitulah tuan-tuan, kehidupan kita ni sebenarnya kita menunggu tambah tuan-tuan ni duduk di hospital melihat kelahiran dan melihat kematian berlaku setiap hari ada yang ada orang yang dijemput Allah ada orang yang dijadikan oleh Allah untuk lahir yang ini menunggu masa yang ini menunggu masa untuk dilahirkan yang ini menunggu masa untuk dikembalikan kepada Allah dan kita pun menunggu masa kita semua ini adalah termasuk dalam kumpulan orang yang menunggu. Daftar yang menunggu. Cuma belum tahu bila, di mana, saatnya, bagaimana dan di manakah akan disemadikan. Maka bila kita faham kita ini adalah cara menunggu. Setiap daripada kita ada tarikhnya. Mungkin ada tarikhnya bersamaan dengan sama-sama kawan. Ada yang tarikh kematiannya bersama dengan suami isteri. Ada kematiannya tak sama tarikh. Tetapi sama pula pada jam dia. Sama pada harinya. Macam-macam tuan-tuan bentuk kematian. Yang pastinya kita semua adalah calon menunggu. Jadi bila kita adalah calon menunggu, nak ke mana menunggu itu? Inna lillahi wa inna ilahi raji'un nak menuju pada Allah. Maka nak menuju kepada Allah, apakah yang kita akan bawa sebagai bekalan untuk menuju pada Allah? Saya bekalan daripada Ipoh, tak ada apa saya bawa. Saya bawa maruku je. Ya. Kuk-kuk jam balik kang. Senang buka puasa tengah jalan. Maruku saya bawa, biskut kepala lutut saya bawa. Sebab saya suka makan biskut kepala lutut walaupun saya bukan orang Muslim. Ya, kurma. Itu saja yang standby tuan-tuan. Kod kod jam. Ya sebab saya pun dah sebab tu Ustaz Din saya dah menolak dah tak terima dah sebarang ceramah ke apa benda ni hari terakhir untuk ceramah saya sepanjang Ramadan tahun ini. Tak mau dah malam raya ke TV panggil puas semua saya tolak sebab saya tak mau lagi terperangkap di dalam kesesakan lalu lintas. Pengalaman mengajar erti kesabaran tuan. Oh susah gila masa itulah perlunya berfikir tuan-tuan. Baru sekarang orang ada fikir. Bila nak kencing sekarang dah ada dah Bag dia tersendiri. Wah. Saya ada saya dapat dua hadiah bag untuk senang kencing. Saya tengok je tuan bila betul kau ni. Ya, Allahu akbar seksanya hidup tuan. Lepas tu saya tolak lah. Baik raya apa pun saya tak nak dah berjalan. Pasal apa? Jam. Pengalaman kita. Yang saya datang ke tempat tuan-tuan, saya bawa kurma, saya bawa biskut kepala lutut, saya bawa meruku. Dah. Tetapi nak mengadap kepada Allah, tak boleh bawa kurma. Nak mengadap, nak menuju kepada Allah, kena ada bekalan. Bekalan itu kata Allah, taqwa. Sebaik-baik bekalan, ialah taqwa. Dan ada satu bulan, dia adalah tempat untuk menjadikan kita bertakwa. Bulan itu ialah bulan Ramadan. Tempat itu nama dia Ramadan. Ladang pahala untuk akhirat. Supaya kita jadi orang bertakwa. Sebab itu menjadi rugi kepada kita. Kalau sebulan Tuhan bagi kepada kita untuk jadi orang baik. Kita tetap tak jadi baik. Kita memilih untuk tetap tak mau jadi baik. Sebulan Allah Ta'ala bagi lapar. Supaya mengurangkan nafsu mengumpat. Tapi tetap kita mengumpat. Bukan kita ngumpat pun. Kita mencari tempat untuk ngumpat. Nak tengok pula apa kes dia. Ha. Hari itu kata 18 tak jadi. Ha, nampak? Aduh, nampak? Kan? Ha, sama aja, sama aja. Lantak rasa kan? Ha, nampak tu. Yang kau sibuk pasal? Kita hari ini cari dosa ke cari pahala? Dengan menyebut hal orang. Hal Mira tonggis. Apa kena mengena kita dengan Ramadan? Kita bertambah ke pahala kita dengan kita ambil tahu hal-hal dia orang. Dengan prank up kita punya maki lah rupanya prank up Bahasa Melayunya perangkap aja. Prank up tuan. Bergaduh bertumbuk pasal pasu. Beribu-ribu tengok komen padahal berlakon. Nampak tak? Patutnya puasa tak payah ambil tahu lah hal tu. Ini kita nak ambil tau juga apa pakai baju raya ini ya Allah. Okey. Jangan menjeling. Apa lagu dah? Indahnya hari raya lantak dia lah tuan-tuan. Sedap pula sedengar lagu tu tuan. Malam tadi tu, sedengar lagu tu sedap pula rasa dia. Dia buat duit dengan satu lagi parodi punya lagu. Didi bernama. Oh, sedap pula parodi ni tuan-tuan. Oh. Jadi kalau rasa tak boleh, tak tahan. Ke apa, jangan tengok. Sebab aku nak cari pahala. Dua. Tuan-tuan yang saya minta sama-sama kita fikirkan Ramadan ni. Bila kita uh, berada dalam bulan Ramadan ni. Dia dah nak pergi dah. Sikit lagi dah. Sepatutnya makin dekat nak pergi meninggalkan kita Ramadan, sepatut makin sedih. Sebulan dia duduk dengan kita sebagai tetamu. Sebulan dia duduk dengan kita, dia banyak bagi kebaikan. Sedekah dekat orang dapat pahala berganda. Semayang sunat dapat pahala wajib. Pahala wajib dapat 70 kali. Semayang malam Allah ampunkan dosa. Puasa elok-elok akan dihapuskan dosa. Yang tetamu ni akan pergi lagi 2 3 hari. Sepatutnya bersedih. Tapi sekarang berseronok pula. Seronok daripada dulu tuan-tuan kita diajar berseronok untuk meninggalkan Ramadan. Jarang kita diajar untuk Allah bersedih. Bersedih sebab Ramadan dah tak berakhir. Pintu syurga sekarang dibuka. Pintu neraka ditutup. Tak lama lagi pintu neraka dibuka ni. Setan-setan akan kembali balik bergentayangan mengganggu kita. Bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan keberkatan malaikat do doa pada kita. Dah habis Ramadan akan berlalu. Seronok pula tuan-tuan. Ini yang kita kena ubah. Jangan kita menjadikan bahawa seronoknya meninggalkan Ramadan. Gembira dengan hari raya. Pada hari raya tu sehari je. Sehari sahaja. Raya kedua dah boleh puasa. Raya ketiga lagi boleh. Tapi kita hari ini tak punya puasa-puasa sunat entah. Selepas hari raya pertama, raya kedua. Tiga, empat, lima, enam, tujuh. Sampai raya tiga puluh. Sampai masuk bulan, Zulqaidah pun rumah open house lagi. Bayangkan tu Makan je open house, open house, open house. Lah lah tak boleh kodok, tak sempat. Bila sampai bulan Syaban dah nak masuk bulan Ramadan tahun depan, banyak lagi hari tak qada. Agak-agak akak macam mana? Bertepuk tangan, ya Allah, tak qada lagi. Nak datang Ramadan lagi 10 hari, tak qada 12 hari, confirm tak cukup. Yang setahun Tuhan bagi untuk qada, kenapa engkau tak qada? Sebab dia beraya saja tuan-tuan. Jadi kalau boleh ada dua hari, dua malam lagi yang berbaki ni tuan-tuan kita buat betul-betul pecutan terakhir. Mungkin ini Ramadan terakhir, mungkin ini pecutan terakhir kita minta ampun betul-betul. Taubat betul-betul. Biar Allah terima kita sebagai hamba-Nya. Cuba tuan-tuan tengok, saya berdua dengan Ustaz Din ni atas pentas. Okey, dua atas pentas pakai samping. Saya pakai baju ngosi Pacai. Akak kita pakai baju staff nurse ada, nurse ada nu hak baju belang-belang-belang ada. Saya dengan KPJ ni rumah nombor dua. Rumah nombor satu. rumah saya lah. Rumah nombor dua. KPJ. Isteri ustaz duduk kat KPJ ke? Da, ah. Selalu masuk ke KPJ entah. Sebab tu saya tahu ni baju biru, yang ni baju belang-belang semua saya tahu. KPJ Ipoh tu macam saya punya. Umur nombor dua. Tak jumpa di rumah, cari di KPJ. Ada kat KPJ tuan-tuan ni. Punya akrabnya saya dengan KPJ ni tuan-tuan. Masya Allah. Baik, kita duduk di sini. Cuba tengok. Ada yang segak. Ada yang baju segak. Ada yang duit banyak. Ada yang harta banyak. Macam-macam tuan-tuan. Manusia dinilai dengan apa? Dia bukan sama macam binatang. Binatang nak tengok penilaian binatang, dia tengok pada berat lembu korban, yang ni kecil, yang ni besar. Yang besar harga dia 12 ribu, yang kecil 5 ribu. Pak saya besar dan kecil. Begitu juga dengan burung. Burung ni harga dia mahal sebab suara dia sedap. Ha, burung ni murah sikit sebab suara tak sedap binatang dia dinilai pada corak warna, arwah warna dia. yang ni emas. Bila tutup lampu emas tadi berjalan dalam aquarium Yang ni lagi mahal. Sebab emas. Dia punya sisi dia emas. Manusia, dia bukan dinilai dengan itu. Kalaulah manusia dinilai dengan berat badan. Oh, you know. You know, tuan-tuan. Oh, laku orang jual timbang. Kalalah manusia dinilai dengan suara, dia tu paling bagus suara, kita ni kalah. Kita kalah dengan penyanyi nombor satu. Hari mulia, kalah kita tuan-tuan. Dia nombor satu, kita nombor berapa? Kalalah kita dinilai dengan rupa, saya ni joh dengan din. Joh beza menang dia tuan-tuan, ratu cantik menang lagi ya. Tapi Allah Ta'ala tak menilai daripada situ. Allah Taala tak tengok pun daripada situ. Allah Taala tengok daripada takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Takwa tu yang Allah tengok. Dan sekarang bulan Ramadan dah nak berakhir. Bulan yang nak melahirkan takwa. Kalau kita tak jadikan diri kita bertakwa, kita adalah orang yang paling rugi sekali. Sebab takwa tu Allah nak tengok, bukan rupa, bukan kaya, bukan pangkat, bukan kuasa, bukan apa takwa yang Tuhan nak nilai. Dan sekarang bulan tu tinggal beberapa hari lagi dah. Besok lusa lagi dah nak tinggal. Tu pun kok raya hari Sabtu. Buatnya terbalik kuang tu raya hari Jumaat menung kita. Ha, uh, jadi tuan-tuan yang saya hormati Bulan lagi sekali. Satu malam atau dua malam yang berbaki untuk Allah ampunkan dosa kita naikkan darjat kita wallahu a'lam tadi sebarang soalan ya baik ustaz Tadi ada rakan saya bertanya lah Dia bertanya pada saya jika ada kesempatan Bertanya Ustaz Minta saya sampaikan Soalannya um, Beliau ni uh, membesar Tanpa budaya, ayah Anak yatim piatu lah Jadi soalannya bagaimana cara Untuk beliau Membantu atau menyampaikan uh, Orang kata macam pahala lah Ustaz eh, Untuk membantu ayah Mereka berdua dia ada beradik Ustaz dua orang. Baik, terima kasih kepada kawan Din yang bertanya lah. Mungkin Dan. Ya. Baik, tuan yang saya muliakan. Ya, dalam bulan Ramadan ni banyak kenangan akan datang. Bulan Ramadan nak masuk raya ni dia akan datang kenangan Kenangan dengan keluarga, kenangan waktu sekolah, kenangan waktu kecil, kenangan dengan arwah. Macam-macam bentuk kenangan akan sampai. Sebab tu lagu-lagu raya yang lama-lama itu akan disimpan dalam memori kita. Sebab dia lebih kepada kenangan kita. Lagu-lagu lama akan sampai. Tuan-tuan buatlah lagu raya hak baru. Orang tak mau. Orang nak pergi Ramli. Di hari raya terkenang daku kepada si dia. Walaupun lagu lama. Balik kampung. Tetap orang nak lagu tu. Okay. Tambah lagu dan, dan dum bunyi mercun. Amat Jais punya lagu orang suka. Selamat Hari Raya. Anwar Elina tu. Okay. Dodo wajib. Jangan lupakan peninggalan nenek zaman berzaman. Depo pun dah tua lah. Tapi lagu tu tetap dipilih. Tambah lagu Hei Amir. Indahnya sungguh di hari raya. Ramainya orang bersukaria. Oh, seronok. Macam akak-akak ni, bayar-bayar akak ni. Umur 40, 50. Lagu yang yang menjadi ingatan. Bila datang kenangan tu duduk lagu. Lagu mamat. Nah. Lagu mamat. Okay. Ada dua, tiga lagu mamat yang jadi ingatan ni. Eh di kalangku keseorangan kenangan pun datang menjelma lagi terbayang saat-saat yang manis ketika bersama dahulu tak tertahan menanggung rindu di saat kau berjauhan dariku wajahmu Selalu datang menjelma membuat Teguhnya cintaku, oh sayangku, hulurkan tanganmu bersama kita bergandingan berdua menuju arah bahagia. InsyaAllah saya nak buat album makiari lepas hmm. ni. Jadi tunggu yang sedang dilakukan. Bila datang hari raya ni, benda yang paling kita ingat, mak bapak kita. Saya, mak bapak tak ada dah. Bapak saya tak ada tahun 73. Jadi ustaz umur berapa? Bayangkanlah kalau bapak saya meninggal tahun 73. Maknanya dah 50 tahun. Saya umur berapa? Oi, oh, tua dah ustaz. Saya dah masuk skim pencin dah. Ni kontrak baru ni. Entah tua. Subhanallah. Mak saya meninggal 2011. Bulan April 2011. Bapa saya bulan 6 1973, accident. Jadi kalau nak cerita tentang hari raya tanpa bapa, saya memang tak ada bapa. Bapa saya meninggal umur saya 8 bulan. Saya lahir tahun 72. Dia meninggal tahun 73. Kalau setakat nak cerita hari raya tak ada bapa saya tak ada bapa punya lama. Jadi anak yatim. Susah, miskin, apa-apa kedana. Hidup dengan mak. Sebab tu bila datang hari raya, banyak kenangan yang sampai pada saya. Kadang-kadang dia mari satu ingatan yang menyedihkan. Hari raya pagi, kawan-kawan datang. Saya ni tak dipanggil Kazim di kampung saya. Orang panggil saya Ikram. Ikram nama dia. Bukan Ikram Dinsley. Lain. Entah. Itu sahabat saya. Itu memang dia, dia. Ha, dekat dengan rumah saya tu. Ya, Ikram. Gini. Orang panggil saya Ikram. Yang rapat dengan saya panggil saya Dik Yan. De Yan nama dia. Adik Yan nama dia. Ringkah jadi Dik Yan. Mak saya panggil saya Zim. Ah, Zim. Itu masa sekolah lah kan. Zim. Allah. Lemah. Zim. Lemah. Baik. Jadi datang budak-budak. Ram. -budak. Ram. Jom. Raya. Saya pakai baju Melayu. Masa tu dah jadi dua je tiga. Turun tangga. Ikut geng. Eh. Bibu raya rumah orang. Jalan sana. Jalan sini. Jalan sana. Jalan sini. Bila saya sampai satu rumah. Rumah dia tu ada Beranda ada serambi. Saya tengok keluarga ni satu rumah ni duduk dekat, dekat serambi tadi. Seronok-seronok-seronok. Kemudian dia tengok saya datang. Datang anak perempuan dia kata. Ha, datanglah. Ni datang nak kutik tung lah ni. Ini datang nak kutik tung lah. Saya bila dia sebut datang nak kutik duit tu. Saya berhenti kaki. Saya berhenti kaki. Saya pun lari ke belakang patah balik ke rumah. Sebab saya malu Dikatakan pergi beraya rumah orang Sebab nak collect duit Balik ke rumah Saya cari mak saya di dapur Mak saya tengah duduk buat Balang kuih masuk kuih lah apa semua Saya pergi saya Saya peluk belakang mak saya ha, Mak saya kata Kata nak pergi beraya Kenapa tak pergi Tak apalah mak Orang tu cakap Saya pergi rumah dia Sebab nak kutip tong Malu lah mak cakap Dia minta duit Mak saya pun berhenti masukkan kuih dalam balang. Dia pun paling belah saya dan dia peluk saya. Tak apa, kita raya berdua. Ya. Sejak daripada itu, tuan-tuan, sampailah saya tingkatan lima, saya tak pergi beraya rumah orang. Sebab saya takut saya dicok sebagai datang beraya sebab nak minta minta duit. Perkataan tu kecil je. Tapi dia simpan dalam hati saya ni. Sampai saya tingkatan lima. Asal beraya je, saya takkan pergi mana-mana. Saya akan layan orang je. Jamu air lah, buat kuih lah, pun lah. Sebab tu saya pandai buat kuih bakar. Saya pandai buat kuih semprit. Saya pandai buat dodol dan sebagainya. Sebab mak saya ajar. Baiknya sebab orang tu sebut datang rumah aku sebab nak kutip tong. Sebab itu tuan-tuan sampai sekarang pengalaman tu ada dalam jiwa kita. Tiap-tiap kali hari raya benda ni akan ingat pada saya. Macam mana kita nak dapatkan pahala supaya sampai pada mak kita. Saya dengan bapak saya tak pernah beli kemplekat cak gajah berlari. Tak pernah tuan-tuan kemplekat cak tembikai pun tak pernah. Sebab dia mati awal. Macam mana saya nak dapat pahala? Nombor satu saya buka sekolah saya saya buka sekolah yang mana orang tua yang tak ada anak mana orang tua yang dibuang anak mana orang tua yang tak kahwin mana orang tua yang miskin yang sebatang kara mai duduk saya bela ada lebih kurang 270 orang yang kaki tak ada setakat ni yang tak ada yang saya bela yang kepala tak ada Kaki tak ada saya bela, tangan tak ada pun saya bela. Kanser ni baru ni 2 3 hari lepas kanser tahap empat meninggal. Bulan lepas saya 5 orang meninggal. Kanser. Ha ini baru ni kanser perempuan belum kahwin lagi kanser. Jadi tuan-tuan saya bela orang macam ni. Saya niat satu ya, pahala kalau aku ada pahala untuk dia orang ni, aku hadiahkan pada mak aku, aku hadiahkan pada arwah bapak aku. Satu. Nombor dua. Mak saya masih ada lagi kawan-kawan dia yang masih hidup. Mak saya, kami ni orang Batu Kurau. Tahun 81, saya masuk Felda. Felda Gunung Besaut di Sungai. Jadi saya membesar di Felda Gunung Besaut. Saya duduk sana. Mak saya mengajar Al-Quran, mengajar agama. Jadi drebarnya, walaupun tak ada lesen, saya lah. Naik motor. Mengajar rumah orang tu, mengajar kat Dewan, mengajar kat Surau. Saya drebar. Jadi saya kenal, ni kawan mak saya, ini kawan mak saya, ni kawan mak saya. Bila mak saya meninggal, saya tak putus lagi hubungan dengan kawan-kawan mak saya tu. Saya tak putus lagi. Sampai minggu lepas, saya datang bawa rombongan sekolah saya, satu bas, tiga van datang. Saya nak kenalkan pada isteri saya, kenalkan pada anak-anak saya, ini nama dia Nah Sarip, depan rumah ayah, Ni Nah Sarip, Makcik Nah Sarip. Ya ni Kak Jam. Kak Jam ni pandai ngurut tukang jahit. Baju opah dia yang jahit. Kak Jam ni suara sedap. Walaupun orang orang banjar. Suara dia sedap. Ya ni Kak Harison. Kak Harison ni toke gas. Tapi masa... Tapi dia bukan Mira. Toke gas dia Petronas. Kak Harison ni pula dia tukang menyanyi lagu nasyid. Lagu dia sedap. Masa itu rancangan memandang ke timur. Saya cerita satu-satu. Dasar pandang ke timur. Lagu Nasyid. Kerajaan mengorak. Langkah segera. Memandang ke timur. Membangun negara. Saya ingat lagi. Menung kat Arizona. Pak Seba. Sebab Nabi kata kalau kita ni. Mak kita. bapa kita. Masih ada kawan dia. Masih ada mak saudara kita. Pak saudara kita yang masih hidup kita berbuat baik kepada pak saudara kita, mak saudara kita yang masih hidup, pahalanya macam buat baik dengan mak kandung kita sendiri. Mak kita dah meninggal, tapi ada kakak dia, nama dia Maklum. Ziarah Maklum. Tapi kita orang tak biasa tak. Macam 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 apa engkau pergi balik je lah. Tu dah free, sibuk pula pergi balik. Kita masih ada lagi Pak Long. Ayah kita punya abang. Pergi ziarah. Tapi kita tak ngam dengan sepupu kita Ustaz. Lantak sepupu kau. Itu Pak Long, abang kandung, ayah kau. Berbaik dengan dia. Pahalanya macam berbaik dengan ayah awak sendiri. Mak awak sendiri. Ustaz, mak saya sebatang kat Ustaz. Oh gitu. Dia anak tunggal. Oh. Jadi abang tak ada, kakak semua tak ada. Kalau gitu kawan dia. Ada tak kawan dia yang masih hidup? Dia tak ada kawan Ustaz. Oh dia tak ada. Lah. Takkan tak ada kawan dia dulu kerja apa? Ziarah dia. Sebab tu tuan-tuan, waktu kita masih hidup, perkenalkan kepada anak kita, kawan-kawan kita. Ha, ini pegawai mak. Ya ini pegawai ini. Ya ini kawan mak. Ya ini kalau kita orang masa muda-muda dulu, muda 20-30 waktu tak puasa, ha, kita lah drive through dua orang. Inilah kita. Cerita pada anak-anak supaya anak-anak tahu bahawa kita ada kawan dan bila kita mati kita sambung hubungan dan yang ketiga bagaimana cara nak menyambung tadi supaya pahalanya sampai kepada mak bapak terpulanglah pada tuan-tuan tuan-tuan duduk dalam majlis ilmu tuan-tuan kita ni termasuk anak yang soleh doa daripada anak yang soleh sampai pada mak bapak jadi duduk dalam majlis ilmu ni niat dalam hati Kalaulah ada pahala, aku datang belajar ni, ya Allah. Aku hadiahkanlah pahala ni, ya Allah, kepada arwah ibu dan ayahku. Ataupun mak masih hidup, aku hadiahkan pahalanya pada mak. Niat. Sebab tu saya seronok kalau tuan-tuan datang belajar ni. Walaupun duduk sekejap saja. Duduk sekejap. Duduk, ya Allah. Kalaulah ada pahala ni, sedekahlah pada mak aku, ya Allah. Sampai pahala tu. Ini tidak tuan-tuan. Tahu ada pengajian bank muamalat buat program anjuran bersama. Lalu je dia tengok tak ada kurma ke? Jadi cari kurma tuan-tuan. Tak ada gudis ke? Ada gudis aku masuk. Tak ada gudis aku tak masuk. Masuklah di sini ada taman syurga. Kalau kau tak nak pahala untuk kau, niatkan pahala untuk arwah mak kau. Arwah bapak kau berpuluh-puluh kali ganda daripada majlis-majlis ilmu biasa. Jadi tuan-tuan, apa yang kita buat, ingat pada mak kita. Ingat pada ayah kita. Kita masuk tabung masjid, ingat pada mak bapak kita. Alah, ada sedekah pahala ya Allah pada mak bapak aku. Apa-apa pun untuk mak bapak kita. Mudah-mudahan bila kita mati nanti, anak kita pula akan sambung untuk diri kita pula. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz. Soalan seterusnya Ustaz daripada saudara Hairun Arif Shah. Assalamualaikum Ustaz. Apakah hukum membeli mainan anak yang terdapat gambar kinzir dan anjing? Boleh ke simpan di rumah? Baik, tuan-tuan yang saya hormati. Sekarang ni patung berkaitan permainan anak-anak ni dalam tali besen dan sebagainya. Banyak cerita tentang babi ni. Okey. Babi ni kat leha dia tak ada sebut lembut, babi. Dia tak nampak kemurah lazahan dia tu. Dia kena sebut babi. Ha, uh, kan? Saya ni ada dua cucu. Satu cucu dua tahun tujuh bulan. Satu lagi cucu enam bulan. Sejak ada cucu ni, Allah tiap-tiap hari tengok kartun. Tak tengoklah drama lah suamiku, isteriku pun semua tak ada tengok dah. Suamiku, suamimu. Tak tengok dah tuan-tuan. Kita tiap-tiap petang duk tengok drama pukul tujuh. Jadi kat kita, suamiku sotong. Jadi sotong lelaki kita pun. Suamimu, suamiku. Dapat kat kita. Bila dapat marah pula. Tak tengok dah lah TV tuan-tuan. Cucu saya ni sejak tengok di di Friends. Dengar-dengar lagu-lagu budak-budak semua siapa sekarang ni. Baby shark kuduk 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 semua, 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 semua. saya hampir lah. Lah, hampir lah. B I N G bingo. Saya hampir semua dah. Dia tak boleh tengok lain. Dia kena tengok dua. Quran satu cerita upin ipin satu. Nana lah apa nama lupa Farhana apa nama lupa ada berkatun dua orang budak-budak kecil tu. Opah apa? Omar dahana. Nampak Ha nampak entah lah. Boleh ingat tu. Cicak-cicak di dinding diam-diam merayap datang seekor nyamuk hap lalu ditangkap dah baik semua lagu tuan-tuan lagu laba-laba panjat telaga lah semua cerita tahu. antara benda yang paling saya tengok paling banyak di normalisekan tuan-tuan dalam lagu-lagu budak-budak baik lagu orang putih lah kebiasaan dia dimasukkan binatang yang pink tadi ni dia jadi, jadikan sebagai binatang kesayangan. Saya takut nanti budak-budak kita kata, "Eh, tu babi tu dah jadi macam binatang kesayangan." All McDonald have a farm. E I A -E I O. Macam mana learn tadi? Dia kata di ladang McDonald tadi have a pig. Kwang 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 kwang. Jadi saya takut satu hari nanti sebab saya dah saya dah ceramah 33 tahun. Tua dah Ustaz Din 20 26 tahun. Dia ada alam roh lagi. Saya dah ceramah dah. Apa yang saya tak jumpa tentang babi? Saya jumpa ada perempuan yang mengandung dan mengidam babi. Datang suami dia minta ubatkan. Dia kata tak makan babi pun tak apa. Lalu depan kedai hak gantung dia. Dia tengok tu pun. Oh. Saya kata biar betul kak. Kan dia gantung. Roster tu. Tentang ingat roster tu. Dia kata tak makan pun tak apa. Lalu dan tengok saja pun. Oh. Kau ayah jangan duduk ikut sangat. Hawa nafsu setan. Memanglah dia kata ustaz tak rasa kami ni perempuan mengandung kami ada mengidam ustaz tak rasa. Saya kata memang saya tak rasa. Tapi akak janganlah main suka-suka benda tu tak boleh kau. Itu nama dia nafsu. Lawan nafsu akak tu. Memang orang mengidam dia teringin macam-macam. Benda halal dia kata tak suka abang boleh duduk jauh. Tak? Suami duduk sebelah dia. Boleh duduk jauh. Tak? abang tu halai suami dia dak dia tak suka pasal bau. Ha haram pula dia suka. Sedap pula babi ni nampak dah. Orang tua-tua pula pesan kalau hang tak makan nanti anak meleleh helio. Meleleh helio noh hatu mak dia mengidam bapak tak kasi katanya meleleh gitu dia. Iyalah kalau haram nak bagi kasih apa mak cik. Lawan hawa nafsu. Yang kedua yang saya jumpa satu anak perempuan. Anak gadis Kerja. Kerja lah. Berkarya. Berkerjaya. Ragut lah. Orang segak kan. Dia kata dia ada masalah. Masalah dia apa? Ketagihan babi. Dia satu ofis dengan non-Muslim. So bila nak makan tengah hari, makan lah. Jalan turun pukul satu jalan. Macam-macam kita lah duduk di KL ni. Jalan ramai-ramai jalan. Ikut kawan. Masuk kedai tak Islam. Mula-mula dia ambil minuman. Minuman saja. Tak apa dia ambil sandwich saja. Satu hari kawan dia kata, eh makanlah sedap. Sedap tak? Oh, tak boleh, haram. Kalau tiap-tiap hari aja haram jadi hailam. First time dia makan, dia rasa sedap. Lepas itu dia mula makan. Tahap ketagih dia makan menatang tu sampai dia beli dan simpan dalam tiai. Jadi kalau tengah malam lapar, Potong-potong-potong-potong. Masak kicap. Buat nasi goreng. Dia kata ustaz, dia tak boleh buang dah ketagih tu. Tolonglah ustaz. Macam mana cara-cara nak berhenti daripada ketagihan kebabian tu ustaz. Loh. No. Baik. Jadi tuan-tuan, sekarang ni patung permainan budak-budak kita. Yang pertama sekali, ni nama dia patung. Contohlah patung katalah gapil contohnya. Dia kalau dijadikan sebagai alat permainan anak kecil kita tak apa. Dok dukung patung tu. Ya, tak apa sebab dia jadi permainan dia ambil patung Mr Bean tu. Yang orang brown tu. Dia main, jadi dia main, itu perpatung untuk permainan dia harus pada anak-anak kecil. Tapi kalau anak gadis 15 tahun tak mahu lah patung tu lagi besar daripada dia. ini bantai peluk Ustaz. Bantai peluk ada jenis panjang. beli, -beli kat Maiden. Bukannya patung. Beli bantai peluk. Dah biasa Ustaz. Saya tak peluk dah. Saya letak atas kepala katil saya Ustaz. Itu bukan lagi permainan. Dia adalah jenis patung. Patungan. Okey. Maka tak mau. Yang kedua. Gambar. Gambar. Misalnya. langsir kita ada gambar. Okey, zaman Rasulullah dulu, isteri Rasulullah bubuh langsi ada gambar binatang. Lalu Rasulullah kata ganggu semayang, aku tak khusyuk bila duk tengok binatang ni. Maka Siti Aisyah pun potong gambar tu tak menjadi makhluk yang sempurna. Kepala belah lain, kaki belah lain, badan belah lain. Maka kalau gambar patung tadi, gambar, gambar. Dia bukannya 3D, dia bukan 4D macam kita ni. Dia hanya sekeping gambar saja. Itu khilaf kepada ulama. Pertama kalau gambar tu lengkap, komplit daripada rambut, kepala sampai ke kaki. Ada yang mengatakan tak boleh sebab menggambarkan musawir. Ada yang mengatakan bahawa boleh jika gambar itu hanya sekeping. Dia bukan berbentuk, dia bukan berbayang. Ada yang mengatakan bahawa kalau tak lengkap hanya kepala sahaja harus hukum dia. Ada yang mengatakan bahawa langsung tak boleh. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, kita mengambil jalan ikhtiyat, jalan selamat. Yang pertama, kita ambil jalan ikhtiyat. Tidak ada pemujaan pada gambar tadi. Yang kedua, tidak ada kelengkapan satu bentuk badan yang sempurna di dalam gambar yang digantung tadi. Yang ketiga, pastikan gambar tadi menutup aurat kita. Kalau gambar yang tak tutup aurat, simpan. Dan yang keserusnya, gambar tadi bukan satu bentuk yang dihormati. Ya, yang disembah, yang dikalungkan, dihormati dan sebagainya. Dan ada ulama yang lebih lagi berhati-hati, langsung dia tak gantung gambar. Jadi kalau gambar yang halal, gambar kita, keluarga pun, pun ada macam-macam cadangan, ada macam-macam pendapat ulama. Apatah lagi gambar yang melibatkan anjing dan babi. Boleh faham Ustaz Din? Kiah gitulah. Kalau gambar kita pun ulama-ulama berbahas pendapat. Apatah lagi kalau melibatkan dua binatang yang najis ini. Supaya tak menjadikan biasa pada budak-budak. Islam tidaklah membenci kepada anjing. Islam tak benci. Dia tak suruh kita ni benci pada anjing. Tu anjing pun ada peredah juga. Tetapi dia termasuk dalam kategori najis mughalazah. Saja-saja nak pegang ada hukum dia. Saja-saja nak bela ada hukum dia. Kalau nak bela ada hukum dia. Islam tak larang kita bagi makan pada anjing, silakan. Tak salah, tuan-tuan jumpa anjing tengah jalan panggil dia, panggil dia. Ha, Poppy mai mai. Tak salah. Bagus apa? Mulia apa? Ada orang Melayu kita belanjing ke? Dia buat pusat ternakan anjing yang terbiar. Ada tuan-tuan. Kita tengok dalam YouTube Grab rider, food rider bagi makan pada anjing. Tak apa, tak ada masalah apa. Kita tengok dalam hari ini punya report, makcik yang jual nasi lemak, yang jual nasi apa semua ni, tiap-tiap hari bagi makan anjing yang datang ke gerai dia. Islam tak suruh kita pukul anjing. Jadi tuan-tuan yang dilarang ialah menjadikan kita bela dia, menjadikan kita ni boleh senyum dia, pegang dia, sampai buat kempen pula pegang anjing. Ini yang tak mau. Dia najis. Boleh tak tuan-tuan buat kempen beganti? Ha. Apa makna najis? Tahi eh. Babi tu apa? Najis mughallazhah. Manusia punya tahi najis mutawassitah najis sederhana najis yang paling ringan budak-budak lelaki-lelaki yang belum menyusu yang belum makan minum apa-apa melainkan susu ibu dia najis muhaffafah budak kecil najis pertengahan tahi manusia tu najis mutawassitah najis yang paling berat najis mughallazhah paling berat kalau tuan-tuan pegang anjing tu najis paling berat tuan-tuan buat kempen pula mari peganglah anjing mari baik buat pegang baik tahi Berok ramai-ramai kat depan tu. Marilah pegang. Kenapa yang kita pegang taik manusia? Ih, geli. Kenapa yang pegang anjing tak geli? Sebab dah denormalisekan benda itu. Sepatutnya, ih, pegang anjing babi ni kena sama. Kena sama. Pegang taik mana dah kena sama. Mak kita berak, sakit perut. Dia, apa nama, lumpuh, stroke. Ada tentang sama tangan tu. Ha, cuba anjing berak. <laughs> Nampak tuan-tuan. Taik dia kena baju kita. Kena sama dia. Jadi tuan-tuan tu kena lihat hukum tu. Jadi jangan anggap biasa benda itu. Tetapi bila tuan-tuan dah membiasakan benda itu, kita bimbang satu hari nanti, orang dah boleh bela dalam rumah dan menjadi kebanggaan. Jadi kebanggaan. Sekarang dah wujud dah. Ada orang yang bela anjing, comel-comel anjingnya -anjing, rendek-rendek, bulu lebat tu. Sayang. Bila kita tanya dia kenapa bila apa salah dia? Dia tak salah. Dia binatang ciptaan Tuhan. Memang, tapi dia bukan binatang peliharaan. Daripada kau bela babi dengan anjing tu, baik kau bela anak yatim tu. Bela anak yatim lagi faedah. Wallahu alam.